the usage of electronic devices is not allowed. Nak pergi mana ni? Cuci hamak sikit. Nak beritahu, wow, ada hati nak pergi sepadan. Ha, mari tengok siapa lagi. Jamalia. Ni nak pergi mana ni? Nak laki bini ni. Ha, merayap eh. Macam-macam ada pencin Tan Sri ni kan. Ha, dia pergi honeymoon lagi tu. Bawa anak. Ni apa khabar Cik Siti Kos? Daripada Singapura jauh sanggup datang. Ha? Nak pergi tengok sepadan. Konon nak tangkap ikan. Aku takut ikan pula nanti dia makan dia pula gang. Ha, dia nampak chef mesti kena makan. Tiga chef ada sini. Apa ni? Ambillah ikan dugong. Ha, ni toke misi pelancongan kita. Bag oren hari ni. Puan Jamalia. Ha, gitu. So all arrange jadilah. Alhamdulillah ya. Minum kak eh. Coffee, tea. Guava, orange, coffee, tea. Ha, tu kalau sampai sempurna jangan lupa boleh datang makan. Apa nama restoran tadi? Gaza Kitchen. Nampak tu. Terbeliak-terbeliak udang dia, ikan. Ha. Ketam, komplit, cantik sekali. Bagus. Ada Tom Yam. Ha, ni tuan empunya dia. Ha, suami isteri. Terima kasih. Alhamdulillah. Itulah dia. Cantik. Beautiful restaurant. It's nice and cool. So, just tepi jalan je. Look at that. Ha. Ada bakery. Wah, very well done. Ah, siap ada bar lagi cik-cik. Itu dia. Untuk minum. Ah, look at that. Ini kita punya tom yum ni. Tu dia, you tengok. Hai. Bersih sangat restoran dia, cantik. Terima kasih. Ah. Wah, kitchen dia. Saya sangat gembira keadaan hati pada hari ini. Terima kasih, terima kasih. Jemputan. Chef, apa khabar?